6 kes meninggal di taman tema Malaysia. Taman tema sepatutnya menjadi tempat untuk happy bersama rakan dan keluarga. Namun, di sebalik jeritan keseronokan dan gelak tawa, terdapat detik-detik hitam yang meragut nyawa. Di Malaysia, terdapat beberapa insiden tragis yang berlaku di taman tema daripada kecuaian manusia sehingga kerosakan teknikal akhirnya menemui ajal. Pada video kali ini kita akan senaraikan 6 kes meninggal dunia di taman tema Malaysia. Nombor 6, Safari Legun, Pandan Perdana 2007. Tahukah anda tentang kisah penutupan Safari Legun Waterpark iaitu taman tema air pertama di Malaysia yang dibina di atas bumbung. Ia dibuka pada tahun 1998 Mungkin ada yang tahu, mungkin ada juga yang tak tahu pasal kewujudan taman tema air ni. Ia merupakan taman tema air ketiga terbesar di Asia Tenggara ketika itu. Kos perbelanjaannya juga dikatakan menelan sebanyak 28 juta. Safari Legua Waterpark ini terletak di Pandan Perdana di Lebuh Raya Lingkaran Tengah 2 MRR2 untuk arah ceras ke Ampang. Anda boleh lihat ada sebuah bangunan yang tertera tulisan Pasaraya Econ Safe. Kedudukan taman tema air ini adalah di tingkat tujuh bahagian atas bangunan yang menempatkan shopping mall di bahagian bawahnya iaitu Pandan Safari Shopping Complex. Taman tema air ini dianggap unik pada waktu itu kerana ia dihiasi dengan tumbuhan hijau dan juga terdapat patung zirafah yang menjenguk dari atas bangunan itu. Safari Lagoon Waterpark mendapat sambutan yang hangat daripada orang ramai tetapi sebenarnya Safari Lagoon telah beroperasi tanpa kebenaran selama 8 tahun Pada tahun 2005, ia telah diarahkan tutup oleh Majlis Perbadanan Ampang Jaya Namun begitu, ia masih terus dibuka kepada orang awam sehingga berlakunya satu tragedi ngeri pada tahun 2007 di Syaki, seorang pekerja taman tema itu telah dilaporkan mati lemas akibat terperangkap dalam penyedut air tekanan tinggi, suatu ingin membantu mendapatkan barang pengunjung yang tertinggal di dasar kolam. Pada waktu dulu, taman tema ini mempunyai beberapa bahagian permainan air seperti kolam ombak buatan, kolam kanak-kanak, sungai buatan, kolam luncur air dan banyak lagi. Selepas kejadian tersebut, Safari Lagoon terus ditutup kepada pengunjung. Walau bagaimanapun, pihak pengurusan masih cuba untuk membangunkan tempat tersebut dengan membina sebuah restoran iaitu Anjung Kayangan Steamboat and Seafood Restaurant. Namun perniagaan tersebut tidak mendapat sambutan dan terpaksa ditutup. Bukan saja safari legowo tepak yang terkubur sepi nama pandan safari shopee kompleks juga turut menerima nasib yang sama bila mereka juga mengakhiri perniagaan pada tahun 2015. Nombor 5, Mimaland Gombak 1993 Mimaland mula dibina dalam tahun 1971 Nama Mimaland itu sebenarnya merupakan singkatan daripada gabungan perkataan Malaysia in Miniature Land Mimaland dibina di sebuah kawasan berbukit seluas 300 ekar di Ulu Gombak berhampiran dengan Kuala Lumpur, Malaysia. Pembinaan Mimaland dilakukan dalam beberapa fasa dan dibuka secara berperingkat. Fasa pertama Mimaland yang siap dalam tahun 1970-an mengandungi 24 buah motel dan 5 buah chalet serta sebuah kolam renang. Antara tarikan utama Mimaland pada peringkat awalnya ialah Taman Haiwan Prasejarah yang mengandungi Binaan model-model dinosaur bersaiz besar yang begitu mengagumkan dan menjadi tumpuan bagi beberapa penggambaran filem tempatan seperti Mekanik 1983, selain itu Gila-gila Remaja 1986, Tempo 88 1987, Dendang Perantau 1979 dan Suara Kekasih 1986 juga membuat penggambarannya di situ. Dalam filem Gila-Gila Remaja, antara dialog popular ialah Esok jangan lupa Mimaland yang diucapkan oleh pelakon Faizal Hussein Juga terdapat adegan Azroy dan Suzana singgah minum di restoran tepi tasik Dalam filem Dendang Perantau Logo lama Mimaland kelihatan pada pintu gerbangnya yang berbeza dari logo tahun 1980-an Dalam filem itu, Latif Ibrahim menumpangkan saudaranya dari Indonesia untuk menginap di Syele Terapung di Mimaland dalam filem Suara Kekasih Pula, Oji dan Azmil Mustafa dating di restoran tepi tasik di Mimaland. Pada tahun 1984, satu kolam renang yang dikatakan terbesar di Asia Tenggara telah dilancarkan sebagai satu lagi tarikan terbaru Mimaland. Ia turut menawarkan papan luncur air gergasi yang tinggi dan menjadi kegemaran para pengunjung. Kawasan kolam renang terbesar di Asia Tenggara dan papan luncur air gergasi tersebut telah menjadi latar adegan dalam filem Tempo 88. Selain itu, Mimar juga mempunyai beberapa lagi bahagian lain antaranya ialah sebuah tasik untuk aktiviti bersampan dan memancing kawasan Giant Maze serta kawasan untuk merentas rimba. Setelah bertahun-tahun Mimaland beroperasi seorang warga negara Singapura berusia 27 tahun maut dalam satu kemalangan di kawasan papan luncur air gergasi Mimaland pada Januari 1993. Kejadian malang itu mengejutkan orang ramai dan memaksa pihak Mimaland menutup sementara kawasan yang terlibat iaitu kolam renang dan papan luncurnya. Selepas kerja-kerja penambahbaikan dilakukan, Mimaland kembali dibuka kepada orang ramai. Bagaimanapun, satu kejadian kecil tanah runtuh telah menyebabkan berlakunya kerosakan pada dinding kolam renang yang sama pada Mei 1994. Kejadian ini menyebabkan air lumpur memasuki kolam renang tersebut menyebabkan kawasan tersebut ditutup kepada orang ramai. Beberapa pihak termasuk agensi kerajaan kemudiannya telah menyeret pihak pengurusan Land ke mahkamah di atas beberapa dakwaan kesalahan antaranya kelemahan dalam kawalan keselamatan serta menjadi punca kepada beberapa masalah. Sepanjang perbincaraan kes tersebut, pihak mahkamah telah menghalang Mimaland daripada meneruskan operasinya. Akibat tidak dapat bertahan tanpa beroperasi, Mimaline akhirnya terpaksa menutup terus pintunya buat selama-lama pada 13.4. Nombor 4, Taman Tema Melaka pada tahun 2018. Seorang wanita berusia 20-an maut selepas terjatuh dari gelongsor air di sebuah taman tema di Melaka. Nur Syahira Zainal dari Johor meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Daerah Tampin akibat patah leher. Selepas kematiannya, pihak berkuasa hospital melaporkan perkara itu kepada polis. Difahamkan mangsa terjatuh dan kepalanya terhantuk ketika berada di atas gelongsor air di taman tema berkenaan. Nombor 3, Taman Tema di Alu Gajah, Melaka, tahun 2022. Seorang kanak-kanak perempuan berusia 8 tahun dari Johor meninggal dunia kerana lemas di kolam ombak sebuah taman tema di Alu Gajah, Melaka. Ketua Polis Daerah Alor Gajah, Superintendent Arshad Abu mengenal pasti mangsa sebagai Puteri Sofia Hanis Dania Jamaludin dan berkata kejadian berlaku pada 3:15 petang. Beliau berkata, mangsa datang bersama rombongan dari kampungnya dari Kampung Sungai Tuan Syed, Tanjung Sedeli, Kota Tinggi. 79 keluarga dari kampung itu sedang bercuti di sini, katanya. Tambah beliau, kumpulan itu tiba pada pukul 11 pagi dan mangsa pergi berenang bersama beberapa jirannya di kolam sedalam 1 meter. Mangsa disahkan meninggal dunia di Hospital Alor Gajah. Nomor 2, taman tema di Banting, Selangor, tahun 2023. Seorang kanak-kanak perempuan berusia 7 tahun lemas semasa mandi di sebuah taman tema dekat sini. Menurut Pusat Gerakan Operasi PGO Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Selangor selepas menerima panggilan kecemasan anggota petugas telah tiba di lokasi kejadian jam 11.59 pagi. Katanya ketika pihak bomba tiba di lokasi kejadian kanak-kanak tersebut telah dikeluarkan dari kolam oleh orang ramai dan sedang diuruskan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM untuk dibawa menaiki ambulans. Jelasnya, mangsa kemudiannya telah dibawa ke hospital banting untuk tindakan selanjutnya. Mangsa dipercayai lemas ketika mandi di dalam kolam sebuah taman tema bersama ahli keluarga. Anggaran kedalaman kolam tersebut adalah 2 meter. Semasa pihak bomba menguruskan mangsa, kanak-kanak itu masih tidak sedarkan diri. Bagaimanapun, mangsa disahkan telah meninggal dunia di hospital. Nombor 1, Sunway Lagoon, Subang Jaya, 1997. Seorang wanita, Siti Arfah 29 tahun, seorang kerani kanan di Bank Simpanan Nasional, maut selepas tercampak dari permainan runway train apabila tali pinggang keselamatan gagal berfungsi pada 20 November 1997. Beliau terhantuk pada batu tiruan sebelum jatuh ke dalam kolam buatan. Pemeriksaan mendapati tali pinggang keselamatan tersebut telah dirosak dan tidak diganti Suami mangsa Jubli Muhammad Taib memfailkan saman terhadap Sunway Lagoon, Sdn Bhd atas kecuaian. Mahkamah Tinggi memutuskan pampasan sebanyak RM131,300 kepada keluarga mangsa termasuk bayaran untuk kehilangan tanggungan, kejutan emosi dan perbelanjaan berkaitan. Selepas insiden tersebut, Sunway Lagoon menutup operasi permainan Runaway Train secara serta-merta untuk siasatan dan penilaian semula langkah keselamatan. Jadi itulah senarai 6 kes meninggal di Taman Tema Malaysia. Apa pendapat anda tentang video kita pada hari ini? Kalau anda suka informasi seperti ini, jangan lupa subscribe channel ini. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruangan bawah. Nama dan saya Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. 瞧。